Pengerusi Pakatan Harapan Anwar Ibrahim takut ditolak pengundi Melayu di Gombak menyebabkannya membuat keputusan untuk bertanding di kerusi Parlimen Tambun pada pilihan raya umum ke-15, dakwa pengarah pilihan raya Perikatan Nasional Azmin Ali. Beliau turut mendakwa gabungan itu juga mahu mewujudkan satu lagi Pulau Pinang di Perak. Anwar sebelum ini dilaporkan tidak menolak kemungkinan bertanding di Parlimen Gombak pada PRU15 yang disandang bekas timbalannya Azmin. Bagaimanapun, Anwar pada 20 Oktober lalu mengumumkan akan bertanding di kerusi Parlimen Tambun dengan berkata beliau tidak memilih kawasan yang selamat untuk bertanding. Kerusi Parlimen Tambun kini disandang Ahmad Faizal Azumu yang juga timbalan Presiden Bersatu. Beliau memenangi kerusi itu dengan majoriti 5,320 undi pada PRU14, menewaskan calon Barisan Nasional Ahmad Husni Hanazlah dan calon PAS Ibrahim Zakaria.